Lasiana gas dramatik sini. Untuk lejo. Oplek kan mana eh? Ku tektok tu mah tung kena nanti. Bau lu ko. Tektok tu tu mah. Tak hanai le deh. Wow. Tak betul pun se. Eh, dah kita. Mana mana rumah ko? Anu, di dalam. Asudah dalam. Eh, dah mana deh? Eh, apa tu mo? Ayang. Siapa nak full ke? Siapa kita tu darah? Pon, aku tira. Aku tira tu. Udang berapa orang makai tu? Anu sebut dah, anu. Anggar aku tinggi. Cakap cakap. Yeah, I don't know. Okay, bye bye.